Kide TV KPM. Bonjour. Oui. Ça va? Non, ça va pas. Il fait froid. Oui, c'est l'hiver. Oui, c'est l'hiver, mais c'est pas comme en Malaisie. Ah. Bonjour, vous regardez Mahi à Didi TV KPM. Je m'appelle Hanif Sean. Itu dia sedikit sebanyak pengenalan rancangan dan diri saya. Terima kasih kerana bersama kami dan saya pasti murid-murid di rumah dah boleh agak dah apakah mata pelajaran yang kita akan belajar hari ini dalam Mahir, iaitu bahasa Perancis tentunya ya. Dan tadi kita dah nampak sedikit seperti saya di Paris. Ha, cikgu kita sejuk tadi. Kita juga sudah tonton profil guru kita, ada dua tenaga pengajar yang begitu mahir berbahasa Perancis. Ha, kemain lidah mereka tadi bincang-bincang. Saya ingin perkenalkan iaitu Madam Husna binti Rahmat, guru bahasa antarabangsa SMK Seri Serdang Seri Kembangan Selangor. Dan kita ada juga Monsieur Muhammad Hafiz bin Lotfi Amir, penyelaras guru bahasa Perancis dari SMK Dengkil, Dengkil Selangor. Ya. Cikgu-cikgu, terima kasih kerana berada bersama kami hari ini. Dan tentunya cikgu, kita dengan angka-angka COVID-19 sekarang, kita sentiasa ingin menetapkan SOP. Betul, betul cikgu ya? Betul. Dan untuk murid-murid di rumah, SOP itu sangat penting untuk kita patuhi. Dan bagaimana kita lakukan begitu? Tiga cara yang mudah. Yang pertama, memakai pelitup muka. Ha, seperti saya dan guru-guru kita di studio hari ini. Pastikan anda memakai pelitup muka, tutup dari atas hidung sehingga ke bawah dagu. Nombor dua, jika ada orang lain berada di sisi anda, kalau keluar ke tempat awam, pastikan anda mengamalkan penjarakan sosial. Ya, 1 meter antara anda dengan orang sebelah. Yang ketiga yang paling mudah, kebersihan diri itu sangat penting dan asasnya kebersihan tangan, basuh dengan air dan sabun yang secukupnya. Kalau tak ada air, jangan risau, guna gel pembasmi kuman. Baiklah, seperti yang kita katakan tadi, hari ini kita akan belajar mata pelajaran bahasa Perancis ya, dan kita ada dua tenaga pengajar bersama kita hari ini. Cikgu Hafiz, Cikgu Husna ya. Kita alhamdulillah bersama kita hari ini. Saya ingin menjemput cikgu untuk mematuhi SOP juga dan kita akan guna gel pembasmi kuman. Persilakan cikgu. Okey. And Monsieur Hafiz. Okey, terima kasih. Merci. Baik. Cikgu Hafiz, boleh perkenalkan diri dekat murid-murid kita di rumah? Ah, moi, je m'appelle Monsieur Hafiz. Je suis un professeur de la langue française de SMK Dengkil. Voilà. Enchanté. Oh, menarik Cikgu Hafiz ya. Saya suka cara sebutan Cikgu Hafiz ya. Dan tentunya seterusnya saya ingin menjemput Cikgu Husna pula untuk perkenalkan diri. Assalamualaikum. Bonjour. Je m'appelle Husna et je suis prof de français à SMK Seri Serdang. Baiklah, terima kasih. Merci. Merci, Madam Husna. Merci, Monsieur Hafiz. Ya. Ya, cikgu-cikgu, saya rasa bukan saya seorang lah tertanya-tanya. Saya pasti murid-murid di rumah juga tertanya. Dah berapa lama dah berbahasa Perancis ni? Ha, mungkin Cikgu Husna boleh kongsikan dulu. Sejak saya mengajar 20 tahun dah lah. 20 tahun. Wow, Cikgu Hafiz tentunya dengan kefasihan tu berapa tahun sudah mengajar bahasa Perancis ni? Sambil belajar rasanya dalam 10 tahun lah. 10 tahun ya. Wow. Belajar dan juga mengajar. Baiklah, saya rasa begitu mahir dengan cara sebutan sebab saya, untuk saya sendiri bukan senang. Tetapi insyaAllah kita boleh belajar dan kita jika ada kesilapan, kita belajar dari kesilapan tersebut. Baiklah, saya ingin menjemput juga mungkin Cikgu Hafiz. Sila perkenalkan sedikit apakah yang kita akan belajar hari ini. Okey, topik yang kita akan belajar. Okey, hari ini tajuk hari ini adalah La Meteo. Okey, dan kita akan belajar mengenai 4 musim lah. Okey, so 4 musim yang kita ada iaitu l'été, le printemps, l'automne dan juga l'hiver. Okey, pada semua sedia maklum bahawa Malaysia tidak mempunyai 4 musim seperti yang di negara Eropah. Okey, jadi hari ini kita akan belajarlah
mengenai dia, kenapa di negara Eropah mempunyai 4 musim dan di negara Malaysia tiada 4 musim. Okey, saya nak cerita sikit pengalaman saya. Comment? Okey, j'ai passé l'hiver en France. Okey, c'était très froid. C'était une expérience inoubliable. Okey. Et toi Hanif, peut-être awak boleh kongsikan bersama dengan kami, adakah awak pernah apa merasai musim sejuk ataupun pernah bermain dengan salji ataupun sebagainya? Sebenarnya saya pernah cikgu, sebab ada satu ketika saya ke negara Korea Selatan. Saya suka bercuti ketika musim sejuk. Saya ke Korea Selatan dan juga ke Jepun, di mana saya telah mengalami dan bermain salji ketika di Gunung Fuji. Ketika itu saya rasa sangat menarik, tapi sejuk macam cikgu kita tadi lah. Gigil dia cikgu eh. Seperti cikgu Hafiz lah mengatakan tadi, ada 4 musim dengan nama-nama yang terma-terma yang kita akan belajar nanti. Saya dapat tangkap satu je cikgu. Saya rasa l'hiver tadi ya. L'hiver. L'hiver tu ialah musim salji. Wah, musim sejuk. Musim sejuk. Baiklah cikgu. Baiklah, kita saya rasa macam-macam yang kita akan belajar hari ini. Saya dah tengok gambar-gambar juga ada di sini ya. Di belakang pun ada lagi ya. Mungkin cikgu Husna boleh ceritakan sedikit lagi, apa lagi yang kita akan belajar? Dok, aujourd'hui mon ami Hafiz a expliqué justement, on va étudier sur les 4 saisons et aussi la météo. La météo, quand vous regardez ici, il y a le soleil, il y a la neige et aussi l'orage, le soleil avec donc des nuages. Et quand il pleut, vous allez regarder dans chaque saison, il y a la situation, les situations différentes. Oui. Donc, maksudnya dalam setiap musim tu kita ada cuaca yang berbeza. So kita akan tengok first kosakatanya mengenai apa tu 4 musim, dan di dalam setiap musim tu kita belajar kosakata mengenai cuaca. Macam mana kita nak kata salji turun macam mana, musim bunga dia berbunga macam mana. Okey, itu yang kita akan tengok hari ini. Betul, saya rasakan cikgu, bukan cikgu saja yang ingin berkongsi kosakata ni. Saya pasti murid-murid di rumah juga ingin mengimbas mula. Mesti saya rasa ramai yang mungkin ada pengalaman ya, yang pergi ke negara lain yang ada mengalami pelbagai musim ya. So saya pasti anda jangan ke mana-mana, kita imbas bersama-sama sebentar lagi di Mahir Didik TV KPM. Anda masih bersama kami di Mahir Didik TV KPM ya. Nama saya Hanif Sean dan hari ini kita sedang belajar mata pelajaran bahasa Perancis. Dan tentunya kita ada 2 tenaga pengajar yang istimewa hari ini, iaitu Cikgu Husna binti Rahmat dan juga Cikgu Muhammad Hafiz yang akan memberi banyak penerangan mengenai bahasa Perancis ya. Baiklah cikgu, sebelum kita berehat tadi cikgu kata akan berkongsi mengenai la meteo cikgu. La meteo musim-musim ya. Silakan cikgu. D'accord. Donc avant de tout commencer aujourd'hui, on va regarder d'abord le rapport météorologique. Et ça veut dire que la météo, donc normalement, ça se passe dans la télé en France. Alors, on va regarder la météo avec Monsieur Hafiz. Adakah ini kita akan memberi sedikit laporan cuaca ya, Cikgu Husna? Menarik. Cikgu Hafiz, persilakan Cikgu. Okay, merci et bonjour à tous. Voici la météo dans le monde pour aujourd'hui. On peut voir ici, au Québec, c'est le printemps, il fait doux, il fait 22 degrés, ok? Peut-être on peut voir les fleurs qui pousse partout au Québec.
Voilà, c'est le printemps. Et ensuite, à Paris, il neige à Paris. Allez, les Parisiens, ok? Prenez votre manteau, il fait froid. Ensuite, à Moscou, il fait beau, d'accord? Donc, on peut faire l'activité extérieure comme la randonnée, le pique-nique, etc. Parce que c'est l'été. À Bangkok, il y a beaucoup de nuages et de la pluie, un petit peu. Et enfin, à Kuala Lumpur, il fait 28 degrés. Ok? Il fait chaud, mais avec l'orage et la pluie. Merci beaucoup. Merci. Aujourd'hui. Merci, Monsieur Belle Hafiz. Belle soirée. Merci, Monsieur Hafiz. Wah, menarik. Saya rasa begitu sampai ke Kuala Lumpur. Kita tak ada hujan dan ribut peti ya, Cikgu Hafiz di situ. Ya, betul. Orage. Baiklah, Cikgu. Silakan. Apa lagi saya nak tengok dengan musim-musim yang kita akan belajar ni? Donc, on va continuer avec l'activité aujourd'hui. Ça, c'est pour le lexique. Donc, maintenant, je vais vous donner le lexique sur la saison. Donc, la première saison, c'est le printemps. Répète. Est-ce que tu peux répéter? Le printemps. Le printemps. Le printemps. Ah, le printemps, ni monsieur Mappe. Saya kurang pasti cikgu. Kita kalau tengok di mana cikgu tempat, musim bunga cikgu. Musim bunga. Le printemps. Le printemps. Baik. Voilà. Et pendant le printemps, normalement, les fleurs poussent. Les fleurs poussent. Tu peux répéter? Les fleurs poussent. Poussent, ok. Yang akhir ini kita tidak sebut, cikgu. Akhir ini kita tak sebut sebab dia verb kan? Ok, baik. Donc, les fleurs poussent, membawa maksud. Fleur, maksudnya bunga. Pousse, maksudnya? Mengembang. Mengembang. Voilà, les fleurs poussent. Ok. Ensuite, c'est la plus belle saison. C'est la plus belle saison. Belle ni cantik. Cantik. Belle, cikgu sebutnya. C'est la plus belle saison. C'est la plus belle saison. Maksudnya, dalam banyak-banyak musim ni, yang ni yang paling cantik. Sebab kita ada bunga kan. Belle tu cantik mana cikgu? So kalau cantik. Saya ingin mengatakan Madam Husna cantik. Madam Husna Ebel. Ebel. Voilà. Senang lepas ni saya cikgu. Ensuite, il fait doux. Il fait doux. Maksudnya, dia rasa macam soft gitu. Maksudnya, cuacanya lembut. Il fait doux. Il fait doux. Il fait doux. Macam Cikgu Hafiz tadi, dia ada sebut il fait doux. Et enfin, pour le printemps, c'est le mois. Ini bulan-bulan yang kita printemps ni. Okay. Mars, avril, mai, juin. D'accord. Agak-agak bulan apa tu? Saya rasa kalau saya teka cikgu bulan 3. Voilà. Sebab saya dapat Mei tu saya rasa bulan 5. Kalau 2 ke belakang, 3, 4, bulan 5 dan bulan 6. Mas pula. March, April, Mei dan Jun cikgu. D'accord. Dog. Dekat sini kita je kita dah tahu dah nama bulan. Betul. Ni dah dapat. Okay. Dog. Kat sini, keadaannya, donc, la situation, c'est la plus belle saison, les fleurs poussent, il fait doux. Et ce sont les mois. Mars, avril, mai, juin. Bukan juin, juin. Juin. D'accord. Juin. Et ensuite, après le printemps, on passe à la deuxième saison. Donc, c'est... Après printemps, selepas musim bunga, musim? Selepas musim bunga, tentunya musim panas. Voilà. Donc, l'été. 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 Musim panas, l'été. Voilà, l'été. L'été. Donc, biasanya musim panas ni, ya, apa? Il fait chaud. Il fait chaud. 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 Chaud, cikgu. Il fait chaud. Apa maksudnya show. Tu, cikgu? Panas. Il fait chaud. Kalau nak cakap kita panas pun, kita cakap il fait chaud. Kalau dekat Malaysia pun boleh guna, cikgu? Boleh. Il fait chaud. Il fait chaud. Il fait chaud.
Et quand il fait chaud, ça veut dire que le soleil brille. Bila hari panas, maksudnya soleil adalah matahari. Matahari. Donc le soleil brille, maksudnya matahari bersinar. Le soleil brille. Saya tahu ada lagu soleil, soleil, soleil tu kan. Okay, soleil. Matahari. Lagu tu mengenai matahari. Menarik cikgu. Le soleil brille. D'accord. Donc, ensuite, l'activité qu'on peut faire. L'activité, on part souvent à la plage. Ah, yang ni panjang sikit, cuman nak sebut. Ok, donc, on part souvent à la plage. Plage ni membawa maksud, pantai. Ok, on part souvent à la plage, membawa maksud. Kita biasanya orang akan pergi ke pantai. D'accord. Donc, mars, avril, mai, juin. Alors, pour l'été, c'est juin, juillet, macam mana cikgu? Juillet. Juin, juillet. Août. Août ialah bulan Ogos. Dan September. S-E-P-T tapi sebutannya September. Yang tu dia punya short form, dia terkerat kat situ. September. Okay. Donc, juin, juillet, août et September. D'accord. Ensuite, yang ni kita nak minta tolong dekat Sean yang pergi tampalkan. Boleh, cikgu. Yang ni musim apa ni? Yang saya dari saya perhatikan sini, saya rasa ni musim luruh, cikgu. Walah, macam mana kita nak sebut tu? Sebutannya? Letum. Letum. Letum, cikgu. Letum. Letum. Okey. Baiklah, saya tampal musim luruh ya. Letum. Baik. Quand c'est letum? Okey, saya cuba, cikgu, boleh? Okey, boleh. Saya rasa ni il fait. Bravo. Dah belajar dari tadi tu. Il fait. Frais. Apa maksud dia cikgu? Fresh. Baiklah. Il fait frais. Frais. Donc il fait frais. Il fait frais. Okey. Ensuite, apa lagi yang ada masa tu? Les feuilles tombent des arbres. Les feuilles tombent des arbres. Membawa maksud feuilles adalah daun. Daun. Tom jatuh. Jatuh. Dezab. Arb tu adalah pokok. So, musim autumn, le soy tom. Daun jatuh. Daun jatuh dari pokok. Seperti itu juga. Bravo. Bravo. Très bien. Okey. Cikgu, minta maaf. Macam mana kita sebut sekali lagi dia? Le soy. Le soy. Tom dezab. Bravo. Merci. Cepat betul dia belajar. Ensuite, il pleut souvent. Il pleut souvent. Il pleut. Il pleut. Hujan. Souvent. Donc, il pleut souvent. Donc, pendant l'automne, normalement, il pleut souvent. Masa musim luruh, biasanya kerap hujan. Kerap hujan. Il pleut mengatakan hujan ke? Il pleut maksudnya hujan. Baik. Boleh kita guna di Malaysia juga ke? Boleh. Il pleut? Boleh. Kalau hujan, kita tahu il pleut. Hari hujan. Il pleut. Cikgu, adakah hujan ni perkataan ni lebih kurang dengan menangis ke cikgu? Adakah itu betul? Itu pleure. Itu hampir lah bunyi dia. Oh, bunyi. Baiklah. Samalah air turun juga tu cikgu dekat mata atau turun dari langit lah. Tapi il pleut ialah hujan. Baik. Il pleut ialah hujan. Baik. Menarik. Finalement, voilà. Les mois. Okey. Maintenant, est-ce que tu peux prononcer. Okay. Kalau baca boleh agak bulan mana ni juga, tapi saya cuba. September. September. Oh, tak ada bunyi macam p. Dia sikit. September. Oktober. November. November. Dan December. Desember. Menarik. Sebab saya tengok ini ada sedikit tanda di atas. So dia bunyi E. Desember. Ini untuk bulan 9, bulan 10, bulan 11 dan bulan 12. Baik. Bravo.
Baiklah cikgu, saya rasa kita ada satu lagi musim sana. Ya. Saya boleh agak. Ya. Ada kapas-kapas musim seperti sana. Musim salju. Musim salju. Hafiz nak ni ke? Okey, boleh. Okey, finalement, c'est l'hiver, en hiver. Okey, l'hiver. L'hiver, voilà. L'hiver, okay. Musim salju. Comment ça se prononce? L'hiver. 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 Très bien. L'hiver. Ok Sean, normalement il fait quoi? Tadi kita dah cakap time awal-awal intro tadi kan? Betul. Il fait froid. Cikgu berasa sejuk. Il fait froid, so, maksudnya sejuk. Menggigil, sejuk lah. Il fait froid. Baik. Kalau ketika saya sejuk dalam penghawa dingin, c'est la même chose. Il fait froid. Okay. Nanti saya kalau mak saya tanya buat apa tu, il fait froid. Il fait sejuk kat rumah ya. Quand il fait froid, il y a... Il neige. Kalau il pleut tadi hujan, kalau il neige dia turun salji. Neige salji ke cikgu? Il neige. Il neige. Adakah il itu bermaksud turun? No, il tu dia kata nama dia it. Dalam bahasa Inggeris dia baik. Ini bulan-bulan ni cikgu. Saya nak cuba. Décembre. Janvier. Turun bawah ni février. Bravo. Okey, ini minta maaf cikgu saya lupa. Mars. Baik, saya tampal ya. Ni bulan 12, bulan 1, bulan 2 dan bulan 3 untuk musim salji. Baik. Voilà. Et finalement l'activité. Pendant l'hiver on fait quoi? Pendant l'hiver. On fait du ski à la montagne. Adakah ini maksud kita boleh pergi bermain ski? Di gunung. Okey, sebab saya nampak ski tu. Itulah yang ski dia cikgu. Menarik. Senang kan? Senang cikgu. Tapi terus terang cikgu, ski bukan senang. Saya sudah jatuh main ski. Tapi sangat menarik. So kita sudah nampak cikgu perhatikan segala kosakata yang berkaitan dengan musim, keempat-empat musim tersebut. Cuma saya nak je veux préciser ici donc. Si vous regardez, nous avons mars, avril, mai, juin. Et ici juin, juillet, août, septembre. Donc il y a normalement 3 mois pour chaque saison. Maksudnya 3 bulan. Okay. Mais ici, si vous voulez savoir, donc, il y a la transition pendant le mois. Donc quand on dit mars, ça veut dire qu'on commence au milieu du mois de mars. Normalement, le 21. Maksudnya kita bukannya premier mars tu terus masuk musim itu. Okay. Normalement ça commence pendant le 21. Biasa dia mula 21. Sebab tu kita tulis juga mars dekat sini, juin dekat sini, nampak juin di sini. Et après septembre. Voilà. Et le septembre, c'est septembre. Décembre. Voilà. Donc ça veut dire que ça prend au milieu du mois pour faire la transition. Voilà. Ada transition, cikgu. Perubahan musim dalam satu bulan tersebut. Dia bukannya satu hari bulan tu dia terus masuk musim tu, tak. Betul. Saya rasa sangat menarik juga cikgu sebab kita ada empat musim dan juga kosakata yang berkait rapat dengan empat musim ni. Mungkin boleh juga digunakan untuk keadaan di Malaysia juga seperti panas, seperti sejuk, seperti hujan ya. Donc en Malaysie normalement on utilise quoi? Dekat Malaysia kita boleh guna apa? Sean yang Sean tengok tadi, en Malaysia kita boleh guna yang mana? Il fait chaud dekat Malaysia biasanya panas. Le soleil brille. Matahari kan tadi soleil. Matahari soleil brille et après on part souvent à la plage. Okay. En Malaisie, c'est normal d'aller à la plage parce que nous on est l'été pendant toute l'année.
Voilà. Donc, ici, on peut utiliser en Malaisie et bien sûr, il fait... Bon, il pleut. OK? Baiklah, menarik cikgu. Saya rasakan saya nak duduk menghafal kejap segala kosakata yang berkaitan dengan empat-empat musim ni. Sambil tu saya nak belajar lagi sebutan dengan cikgu-cikgu kita. Saya pasti dekat rumah juga masih ingin belajar sebutan bahasa Perancis ni dan hafal-hafal kosakata ni. Pastikan anda jangan ke mana-mana bersama kami di Mahir Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Mahir Didik TV KPM. Ya, sebelum kita berehat tadi kan, kita belajar mengenai empat musim yang bestnya. Hari ini kita belajar mata pelajaran bahasa Perancis dan empat musim tersebut telah diterangkan dalam bahasa Perancis. Saya rasa begitu menarik sekali dan saya ditemani oleh dua tenaga mengajar yang kemain mahir sekali berbahasa Perancis, iaitu Cikgu Husna, Madam Husna, Madam, dan juga Cikgu Hafiz. Ya, Monsieur Hafiz. Cikgu, tadi kita sedang bincang mengenai empat musim tersebut. Adakah kita akan mengadakan perbandingan pula dengan cuaca di Malaysia? Donc avant tout ça, donc avant de faire la différence entre les deux pays, donc il faut comprendre que nous dans l'hémisphère de kita di Himesfera Khatulistiwa, donc ça veut dire que nous on a vraiment les différentes saisons que en France, en Europe. Okay, so sekarang kita di Khatulistiwa. C'est la raison pour laquelle nous n'avons pas les quatre saisons. Okay? Donc, et maintenant, donc, notre animateur, il a déjà mémorisé. D'après que vous l'avez tadi, kita berbincang tadi. Donc, maintenant, on va faire une activité. Donc, ce qu'on va faire aujourd'hui, c'est je vais donner la carte à notre animateur, à Sean, et il doit choisir dans laquelle saison ce carte est. Alors, on va commencer avec le titre de chaque saison. Donc, comment ça se prononce? La prononciation. L'hiver. L'hiver. Ok, hiver. Et le musim salji, cikgu. Voilà, très bien. C'est un peu, cikgu. Ok, hiver. Ini adalah ujian kepada saya dan saya pasti di rumah juga. Ini adalah masa untuk kita diuji oleh cikgu-cikgu kita. Masa diuji, ya. Masa kita diuji. So, macam mana sebut ni? Voilà, comment on prononce ça? Même vous à la maison, ah? Okay. Allez. L'été. L'été. Alors, quelle saison l'été? Ini saya ingat cikgu musim panas. Wah, bravo. Très bien. Minta maaf, okay. Cikgu. Musim panas berada di sini, cikgu. Quelle saison? Baik. Okay. L'été. L'été. Okay. Et... ceci? Okay. À la maison, comment ça se prononce? L'automne. Voilà. L'automne. Okay. L'automne, ialah musim luruh. Luruh. Musim luruh, cikgu. Baik. Terima kasih, cikgu. Oh, cemerlang ni. Cemerlang ni. Ini baru nama, cikgu. Ini baru nama musim. Dia tu isi tu yang saya rasa agak mencabar. Oh, très bien. Et finalement, c'est... Comment ça se prononce? Comment on prononce ça? Le... Printemps. Le printemps. Voilà. Le printemps. Printemps. Ini tentunya musim bunga, cikgu. Ya. Okay. Baik, saya tampak di sini. Très bien. OK. Oui, oui. Ça, c'est facile. Facile. Yang tu, apa, on kata senang. OK. Maintenant, on va regarder. Comment ça se prononce? Il fait chaud. Chaud. Il fait chaud. Il fait chaud. Il fait chaud. Apa tadi, il fait chaud? C'est...
Infeksio. Panas. Saya ingat, yes, infeksio. Sebab tadi Munzio Hafiz ada sebut juga infeksio. Baiklah, ini panas juga. Okey, saya kena ingat infeksio maka berada di lete. Voilà, très bien. Lete. Allah. Dah maaf. Il fait chaud. Ah, il fait chaud. Il fait chaud. Ha, nak turun pun panas cikgu saya. Ensuite, il fait. Ah, yang ni mesti dia dah hafal dah tadi ni. Il fait froid. Froid. Il fait froid untuk musim sejuk. Bravo. Très bien. Saya baik saya teringat penghawa dingin tu cikgu. Kita il fait froid di l'hiver. D'accord. Et ensuite, Il fait frais. Yang cikgu katakan maksudnya seperti segar. Seperti fresh. Fresh untuk macam musim bunga cikgu. Harga itu betul? Voilà. Merci cikgu. Bukan musim bunga. Oh, bukan musim bunga. Automne. Untuk musim luruh. Musim luruh. Fresh. Voilà. L'automne. Il fait frais. Okay. Ensuite, il fait. Okay, saya akan cuba lagi. Il fait seterusnya. Il fait apa? Il fait doux. Il fait doux. Il fait doux. Dia soft. Soft. Donc, adakah ini musim? Saya dekat dengan musim bunga lah, cikgu. Saya rasa ini musim bunga. Voilà. Il fait doux. Il fait doux. Lembut, soft. Baik. Il fait doux. Sampai sana. Il fait doux. Il fait doux. Okay. Et ensuite, qu'est-ce que c'est? Est-ce que vous pouvez prononcer ça? Il neige. Il neige. Il neige. Voilà. Donc, c'est dans quelle saison? La neige. Hujan. Il pleut. Turun. Okay. Il musim salji. Il turun salji. Musim salji. Il neige. Di rumah murid-murid kita belajar dari kesalahan. Kita cuba ingat semula ni. Okey. Et après. Ni yang kata soleil tadi. Ni saya tahu ni cikgu, saya rasa insyaAllah. Le soleil brille. Soleil. Apa dia? Le soleil brille. Soleil ialah matahari. Voilà. Brille ialah terang cikgu. Adakah itu betul? Le soleil brille. Maka itu berada di l'été. Voilà, musim très bien. Panas. Musim panas. Le soleil brille. Le soleil brille. Okey. Lepas tu, kita nak bagi yang ni pula. Ini yang panjang tadi nak sebut. Le. Macam mana? Le. Yang kedua saya, le feuille tombe des arbres. Des arbres. Des arbres. Voilà, très bien. Le feuille tombe des arbres. Feuille, tadi feuille adalah daun. Donc, le feuille tombe des arbres. Musim. Ada daun jatuh dia pokok. Saya ingat cikgu ada sebut des pokok. Des arbres, voilà. Pokok. Okay. Feuille, daun jatuh dari pokok. Okey. Maka ini dalam musim luruh. Dalam musim luruh dalam bahasa Perancis apa? Saya baru tengok cikgu. L'automne. Voilà. Très bien. Okey. Ensuite. Saya rasa saya boleh teka cikgu. Les fleurs poussent. Voilà, les fleurs poussent. Donc, fleurs adalah bunga, pousse ialah mengembang. Les fleurs poussent. Adalah musim bunga. Voilà. Le printemps. Le printemps, très bien. Et ensuite, la saison, la suite, et il, qu'est-ce que c'est? Il pleut souvent. Membawa maksud. Apa tadi? Il pleut souvent. Il pleut souvent. Hujan. Air yang turun. Hujan. Il pleut souvent. Souvent ni membawa maksud selalu. Selalu. Kerap kali hujan. Baik cikgu. Il pleut souvent. Quelle saison? Maka ini harus di musim luruh cikgu. En français, musim luruh. Comment on dit musim luruh en français? L'automne. Oui, c'est l'automne. Ya, saya ingat. Il pleut seperti yang kita menangis tadi. Il pleut souvent. Okay. Ici,
Macam mana sebut? C'est la plus belle saison. Voilà, c'est yeah, la plus belle, belle cantik saison. Yeah. C'est la plus belle saison. Ah, c'est la plus belle saison. Maksudnya yang paling cantik sekali. Ah, musim apa? Masalah cikgu, saya ingat Belle tu cantik je. Isinya saya tak ingat cikgu. Saya ingat Belle tu cantik je. Tapi yang saya ingat yang paling cantik berada di situlah saya rasa. Le apa tu? Le printemps. Printemps. Le printemps. Dia sengok le printemps. Printemps, eh? Baiklah, cikgu. Cikgu, saya rasa banyak lagi kosa kata yang kita ingin tampal di sini. Nanti kita boleh lakukan sedikit ulang kaji. Okay, kita boleh juga jemput cikgu Hafiz. Bonjour Hafiz. Bonjour teruskan kita. Ada lagi latihan ke untuk hari ini? Ada lagi. Voilà. Okay, on passe avec Monsieur Hafiz. Donc. Okay, kita akan pergi ke latihan seterusnya. Oh, banyak rahsia Cikgu Hafiz. Kita berada macam-macam di belakang kita punya ni ya. Board tadi tu. Sekejap ya. Baik. Banyak perkataan saya nampak. Saya rasa seperti ada yang kita nampak tadi. Kosa-kosa kata yang untuk empat musim tadi. Adakah ini agak sama ni Cikgu? Ya, lebih berat. Oui, c'est le même lexique. Maksudnya, vocabulaire, c'est la même chose. Seulement, maintenant, il faut faire des phrases. Tadi semua perkataan-perkataan. Betul. Maintenant, vous devez faire les phrases. Kita buat ayat pula. Buat ayat pula, cikgu. Baik. Vous avez des vocabulaires. Et après le vocabulaire, bien sûr, il faut savoir comment faire les phrases. Donc, aujourd'hui, ce que vous devez avoir avec vous, c'est la capacité de faire des phrases, donc phrases simples, avec, c'est pour décrire une saison. Voilà, donc. Une phrase simple. OK. Donc, on va regarder Monsieur Hafiz qui va expliquer. Donc, on va à la prochaine activité. OK. Jadi, kita akan pergi ke activité seterusnya lah. OK. On va faire les phrases simples pour parler de la météo. OK. Ici, on a les mois. OK. Mars, juin, septembre et décembre. OK? Ici, on a les saisons, les quatre saisons. Les printemps, l'automne, l'hiver, l'été. OK? Pour parler du temps qu'il fait, OK? Le temps qu'il fait, kita boleh cakap, il fait froid. OK? Sebagai contoh, il fait chaud. Il fait doux. Dan juga, il fait frais. OK, pour les situations, OK, situasi berkaitan musim itulah. Apa yang terjadi pada musim itu? Le soleil brille. Les fleurs poussent. Il pleut souvent. Dan juga il neige. OK? Sama saja macam yang tadi kita dengan Madame Nana. OK, c'est la même chose, mais on va faire les phrases simples. OK, la météo, le temps aujourd'hui. OK, phrase dia yang kita ada adalah aujourd'hui nous sommes le 26. Voilà. OK, aujourd'hui c'est today. OK, nous sommes le 26. OK, kita boleh minta kepada Hanif mungkin nak pilih bulan apa dahulu. Boleh. Saya nak cuba dengan September. September. Okay. Okay. Aujourd'hui, nous sommes le 26 septembre. Okay. Il faut regarder bien parce que là, c'est le 26. Sebab tadi saya dah terangkan, musim bermula daripada pertengahan. Pertengahan cikgu, ya. Cikgu, seperti tadi kita cakap, aujourd'hui, itu ialah hari ini. Yang seterusnya, apa maksudnya cikgu? Nous sommes, we are. Nous sommes, hari ini, kami. Le 26, tarikh lah. Le 26, itu contoh tarikh lah, 26 September. Maka ini adalah, kita akan sambung lagi. C. And then kita letak saison dia. Okay, untuk September, quelle saison? C'est le printemps, c'est l'automne, c'est l'hiver ou c'est l'été? Saya rasa c'est l'automne, cikgu. C'est l'automne. Betul?
musim luruh, c'est l'automne bulan 9. Bulan 9. L'automne. L'automne. Ok. Très bien. Bien. Ok. C'est l'automne. Et. And. Ataupun dan. Dan. Dan apa? L'automne, il fait apa? Il fait froid? Il fait chaud? Pour l'automne. Ok. Froid, chaud, tout froid. C'est rasa. Ada kat belakang. Nota dia ada kat belakang. Saya tengok nota je kan. Bella, il fait froid. Très bien. Révision. Voilà. Pourquoi pas. D'accord. Et ensuite, maintenant, OK. Now. OK. C'est quoi les situations? OK. Pendant l'hiver. C'est le soleil brille. Il pleut souvent, il neige ou les fleurs poussent pendant l'automne. C'est ton jawapan ya? Il pleut souvent. Il pleut souvent. Il pleut souvent. Adakah itu betul? Monzio Hafiz. Boleh juga. Bravo. Mana Musna dah nampak saya tengok belakang cari jawapan tadi. Il pleut souvent à Paris. So, kita dah dapat satu ayat lengkap. Aujourd'hui, nous sommes le septembre. Le 26 septembre. Le 26 septembre, pardon. C'est l'automne et il fait frais. Maintenant, il pleut souvent à Paris. D'accord. Okay. OK. Kita... On va changer. On va changer. OK. Kita ubah sikit cikgu ya. Tadi kita mengatakan kita berada di musim luruh ketika musim bulan September, di Paris. Oui. Ya cikgu. Oui. Merci, merci. Donc, baik. Pour le deuxième. Vous choisissez. Saya cuba juin. Adakah itu juin? Juin. Juin, cikgu. Juin. Baik. Oui. Très bien. Donc, aujourd'hui, nous sommes le 26 juin. Aujourd'hui, nous sommes le 26 juin. C'est quelle saison? Adakah? C'est rasa l'été? Non. Oui. C'est le 26? Ah, c'est ça. Le 26 juin. L'été. Oui, c'est l'été. It's summer. Ok, 26 juin. L'été, c'est rasa ialah il fait chaud. Il fait chaud. Panas. Très bien. Biasa ke ni? Bravo. Kalau saya pergi keluar, il fait chaud. Il fait chaud. Dan seterusnya, Maintenant, le soleil brille. Le soleil. Le soleil brille. Matahari. Matahari. Ok, c'est très bien. Cikgu. Silakan cikgu. Maintenant, le soleil. So, maksudnya kita dah ada satu frase yang baru. Okay. Tetapi ini berkaitan tentang musim l'été. Okay. Aujourd'hui, nous sommes le 26 juin. C'est l'été. Donc, il fait chaud. Maintenant, le soleil brille à Paris. Baiklah cikgu, saya rasa sangat menarik. Lepas ni kita nak sambung-sambung lagi ketika kita berehat sebentar ya. Pasti kat rumah pun nak juga sambung-sambung ayat sendiri yang membuat ayat sendiri daripada kosa kata kita tadi. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami di Mahir Didik TV KPM. Bonjour et Assalamualaikum. Je m'appelle Nurul Hafizah binti Muhammad Halid. Je suis étudiante à Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Jempol. J'aime le printemps parce que j'aime voir de belles fleurs s'épanouir partout. Au printemps, j'aime pique-niquer avec ma famille et faire du vélo au parc. Merci. Au revoir.
Et assalamualaikum. Je m'appelle Nour Fatiha Shahira, binti Mom Alif. Je suis étudiante à Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Jemput. Je m'entends parce qu'il y a beaucoup de fer et de pleurs qui t'ont partout. Pendant longtemps, j'ai profité de la boue avec mes amis et ça me fait sentir très calme. Merci, au revoir. Bonjour et assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je m'appelle Sarah Nishita Binti Muhammad Iqbal. Je suis étudiante à Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Jemput. J'aime l'hiver parce que c'est très belle pour qu'il y ait de la neige. Il fait froid aussi. Et en Malaisie, il n'y a pas de quatre saisons. Pendant l'hiver, j'aime faire au bonheur de neige et patiner sur la glace. Merci, au revoir. Ya, anda bersama kami kembali di Mahir Didik TV KPM. Ya, kita sedang belajar mata pelajaran Bahasa Perancis hari ini. Saya ditemani oleh Cikgu Husna binti Rahman dan juga Cikgu Muhammad Hafiz. Tadi sebelum kita berehat, kita berbincang mengenai kosakata dan juga cara-cara membuat ayat yang berhubung dengan empat musim. Baiklah, Cikgu. Boleh kita berikan kesimpulan, Cikgu? Apakah yang kita telah capai untuk pelajaran hari ini? D'accord. Donc pour aujourd'hui, vous avez appris ce que vous avez appris. Ce sont les lexiques sur la météo. En général, donc c'est les quatre saisons et les situations dans chaque saison. Okay, yang buat belajar hari ini adalah apa tu mengenai cuaca dan segala kosakata mengenai empat musim dan keadaan di dalamnya. Voilà. Et oui. Aujourd'hui aussi on a appris comment faire les phrases simples pour chaque saison. Par exemple, aujourd'hui, nous sommes le 26, ok? Contohnya, kalau bulan juin, ok, apa saison apa. Donc, kita dah belajar macam mana nak buat satu ayat simple. Ok, on a appris comment faire les phrases simples pour di quelle saison. D'accord. Voilà. Baiklah, merci. Merci, Cikgu. Kita mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Husna binti Rahmat, guru bahasa antarabangsa dari SMK Seri Serdang, dan juga Cikgu Muhammad Hafiz bin Lutfi Amir dari SSMK Dengkil. You juga penyelaras guru bahasa Perancis. Terima kasih, cikgu-cikgu. Merci, madam. Merci, monsieur. Dan pelajar-pelajar di rumah juga, terima kasih kerana bersama kami hari ini di Mahir Didik TV KPM. Teruskan pembelajaran anda, kuasai bahasa Perancis. Ha, seperti yang kita belajar hari ini. Dan di rumah, teruskan pembelajaran anda. Nama saya Hanif Sean. InsyaAllah kita jumpa lagi. Merci. Au revoir. Au revoir. Au revoir. À la prochaine.